dalam Breakout at Didik TV bersama dengan saya, Afiq Shazwan. Jadi macam saya dah janjikan, kita akan bersama dengan guru pendidikan Islam. Bersama dengan saya, Ustaz Zul Hakim. Terima kasih, Ustaz Afiq. Sehat. Alhamdulillah, sihat. Sihat, uh, Afiq. Sehat, Alhamdulillah. Macam biasa, kita hari ini kita akan bersama dengan Ustaz. Dan Ustaz Zul Hakim akan bagi teknik dan juga panduan untuk menjawab pendidikan Islam kertas 2. Okey. Uh, kertas 2 pendidikan Islam, kertas 2, 1, 2, 3, stroke 2. Bagian soalan, okay, terdapat lima soalan dan calon-calon wajib menjawab kesemua soalan dan dalam masa satu jam empat puluh minit. Berbeza kertas satu, Afiq. Kertas satu, dua jam. Tapi untuk kertas dua, hanya diberikan masa satu jam empat puluh minit. Jadi calon-calon kena bijak menyusun strategi dan teknik untuk menjawab soalan dalam kertas 2. Okey, tip saya pertama, pastikan kertas kajang sempurna. Dan sebelum menjawab soalan peperiksaan, pastikan semak dua kertas jawapan atau kertas kajang yang diterima. Kenapa fik? Kita tak nak mengganggu konsentrasi kita ketika menjawab soalan atau menjawab jawapan dalam dewan peperiksaan semasa masa uh, apa ni menjawab soalan tersebut. Jadi, ketika kita bayangkan kita menjawab tiba-tiba kertas belakang slack atau kertas uh, tak ada muka surat dan sebagainya. Jadi mengganggu kita. Jadi sebelum menjawab, pastikan buat semakan makan terlebih dahulu kertas jawapan yang diterima. Tips yang kedua, bijak menyusun masa menjawab soalan. Okey, hari ini ustaz memberikan cadangan kepada calon-calon untuk memberikan masa sebanyak 15 hingga 18 minit bagi setiap soalan. Sama juga dengan kertas dua, calon-calon diminta untuk menyediakan masa membuat semakan jawapan. Ini sangat-sangat penting. Pastikan jawapan yang ditulis atau jawapan yang dibina semak terlebih dahulu kandungan Tanda baca dan sebagainya ini mengelakkan uh, kehilangan uh, markah, kehilangan fakta dan sebagainya. Uh, tip Ustaz yang ketiga jawab soalan mengikut kata tugas soalan. Jadi okay, sini Ustaz menumpukan uh, kertas dua dalam konteks kata tugas soalan. Kenapa? Sebab dia memberi impak kepada bagaimana calon-calon menyusun ayat, baga bagaimana calon-calon uh, membina jawapan. Dan ini juga kesannya nanti akan memberi kesan kepada markah yang mereka akan terima. Panduan menjawab soalan tajuk. Okey Afiq, dalam kertas 2 ni terdapat soalan tajwid. Okey, a panduan untuk soalan pertama, keluarkan potongan ayat yang mengandungi hukum tajwid dan tulis maksimum 2 kalimah ayat saja Afiq. Jangan panjang-panjang sebab kebanyakan calon kadang-kadang dia confuse. Dia saling kira 3 4 ayat. Kalau mereka calon-calon mulai tiga empat ayat, automatically dia jawapan sampai jawapan rosak. Jadi, hilang markah di sana. Pastikan maksimum dua kalimah sahaja sebagai jawapan untuk hukum tajwid. Okay. Menjawab pengajian ayat dan juga hadis kefahaman, ingat calon-calon, soalan ini wajib keluar tiap-tiap tahun. Jadi, calon-calon kena bijak untuk menyusun ayat yang yang terbaik agar mendapat markah yang sempurna. Okey, di sini Ustaz menggunakan rumus ataupun panduan kepada calon-calon. Kita menggunakan PIH. Apa PIH? P ialah Mesti Ada Pendahuluan, Isi dan juga H ialah Hurayan. Dan ingat balik paper satu. Paper satu untuk set hurayan menggunakan SUKA. Ingat balik Afiq, apa Kata hubung. Iaitu S supaya... Uh, untuk, untuk. Kerana. kerana. Kerana, dan juga agar. agak Bagus, Afiq. Okey, ingat balik. Ini bagaimana kita nak main ayat huraian. Ini membantu calon-calon untuk mengingat. Ingatkan suka. InsyaAllah jawapan akan jawapan yang lengkap dan sempurna dan akhirnya mendapat markah yang terbaik. Okey, contoh jawapan. Okey, lihat di manakah I, di manakah P, di manakah H. Okey, kita hendaklah adalah sebagai pendahuluan. P, Okay. Berusaha mencari hidayah ialah sebagai isi utama supaya hidup diberkati Allah. Supaya ialah S-U-K-A. Ingat balik rumus yang dulu kita belajar semasa paper satu? Okey. Untuk di sini, calon-calon ini, calon ini layak mendapat markah 2 per 2. Kenapa? Lengkap. Ada pendahuluan, ada isi dan ada huraian. Untuk pendahuluan, calon-calon tidak semestinya menggunakan perkataan kita mungkin digunakan setiap muslim, setiap masyarakat, setiap orang yang sebaik terpulang kepada kreativiti calon masing-masing. Jadi untuk memudahkan usah menggunakan kita hendaklah markah kampung dapat di sana. Okey, ini bagaimana calon-calon untuk membina jawapan pengajaran ayat ataupun hadis kefahaman. Okey. Ini contoh-contoh uh, penggunaan uh, huraian. Okay, bagaimana calon-calon boleh menggunakan ayat-ayat uh, ini sebagai huraian membantu calon-calon untuk mendapat markah yang yang terbaik. Okay, contoh saya bagi kerana mentaati perintah Allah agar dipandang mulia oleh masyarakat, supaya dihormati masyarakat untuk mendapat keridaan Allah agar hidup diberkati Allah seperti melakukan amal ma'ruf nahi mungkar. Jika calon hafal yang ini dan gunakan ini sebagai kata hubung atau sebagai huraian kepada jawapan masing-masing confirm Dua markah dalam tangan. Seterusnya, panduan untuk menyusun ayat. Dalam kertas 2 juga ada soalan yang melibatkan susunan atau melibatkan ayat hafazan di mana calon-calon dikehendaki menyusun ayat. Di sini calon-calon dikehendaki menyusun angka sahaja. Okay. Terdapat juga calon-calon calon yang rajin sangat Dia menyalin balik ayat-ayat yang disusun hmm. Atau ayat yang yang ditulis Masalah ke okay. macam tu? Dia tidak ada masalah tapi sebenarnya dalam konteks masa ah. okay. Dia akan menganggu masa di sini Sedangkan calon-calon calon hanya perlu menyusun Angka sahaja okay. Sama ada dua, empat ataupun tiga Cuma kaedahnya ialah Pastikan menyusun cara mendata atau melintang Seperti ini Okay. Jika calon menyusun seperti ini, confirm kami akan memeriksa ini sahaja sebagai jawapan yang betul jalan adalah salah. Okay, okey so hati-hati di sini bagaimana kena menyusun uh, apa jawapan ayat uh, hafazan yang betul okey. Okay. tip ustaz yang keempat fahami betul kehendak soalan. Calon calon kena memahami bentuk kehendak soalan. Okay, ini membantu calon untuk mencari isi yang terbaik dan ayat yang terbaik. Okey, Ustaz akan ajar. Okey, contoh soalan yang melibatkan punca, faktor atau sebab negatif. Okey, contoh soalan. Kita lihat. Jelaskan dua faktor berlakunya amal redah. Redah ialah murtad dalam kalangan masyarakat. Okey, apa uh, uh, jawapan yang perlu diisi atau ditulis oleh uh, calon? Okey, jawapan perlu menjelaskan tentang perkara negatif. Okey, ingat ni soalannya dua faktor berlakunya amalan ridah, amalan murtad. So, nak tak nak calon kena menyediakan jawapan yang negatif. Okey, apa contoh jawapan kat sini? Okey, pertama, masyarakat mempunyai iman yang lemah, negatif. Okey, masyarakat terpengaruh dengan budaya negatif, negatif. Okey, so di sini jawapannya ialah okey, dua, ini pun dua dapatlah 4/4 empat empat markah. Okey, markah penuh. Okey, pastikan kalau dia minta apa nama ni punca faktor atau sebab negatif nak tak nak memang calon kena menyediakan jawapan yang negatif kalau buat positif salah okey so seterusnya okey contoh soalan hikmah kebaikan atau kesan positif okey apa-apa melibatkan hikmah kebaikan faedah dan sebagainya nak tak nak calon kena fikirkan jawapan bahawa bagi jawapan yang berbentuk jawapan yang positif okey contoh soalan Jelaskan duit kemah mengambil makanan yang halal dan baik. Apa kebaikannya? Kita tengok jawapannya. Okay, contoh jawapan, tubuh badan mendapat nutrisi yang terbaik dan kedua, mendapat keredaan dan pahala daripada Allah. Di sini, pesan-pesan akan mendapat dua makah dan ini dua makah memberi, masuk, memberi jawapan penuh, makah penuh ialah empat per empat. Okay. Seterusnya, contoh soalan yang melibatkan keburukan ataupun kesan. Okay. ataupun apa ni apa impak okey daripada satu perkara contoh soalan jelaskan dua kesan sekiranya mengabaikan tuntutan menjaga alam sekitar okey lihat apa contoh jawapannya okey pencemaran alam sekitar semakin meningkat manusia terdedah kepada penyakit-penyakit berbahaya okey di sini lihat keburukan sesuatu perkara negatif sudah tentu jawapan juga perlu negatif okey kenapa Kesan satu keburukan, apa kesannya? Contoh, kesan uh, pencemaran air, pencemaran bunyi. Contoh, kadang, -kadang kesan pembuangan bayi, apa kesan? Semua akan memberi kontak perkara negatif jadi jawapan perlu negatif. Jadi, kita kena bijak, kena tahu apa fokus kehendak soalan. Itulah dia yang penting sebenarnya, kita kena tahu kehendak soalan. Dan kita akan sambung lagi sekali pelajar-pelajar dan calon-calon SPM, sahabat. Nanti kita akan bertemu lagi pada jam 10.55. Kita bersama lagi dengan Ustaz Zul Hakim, semuanya dalam Breakout at BDTV. Stay tuned!